Pokok renek yang kita sediakan ni baru saja ditanam ya. Tolong, tolong. Say hi to the laju. Dia panjang mungkin dia. Takut jadi macam tadi tu. Betul. Tadi dia nak masuk ambulans. Hitam. Tak tahu dia. Oh, dia hitam. Tu. Dah, ni lah, pisang. Tapi ikut tu ada budak yang geram betul tengok. Dia nak dojukan tempat laju. Dia nak laju. Jalan lah. Dah. Pecah-pecah. Ha. Lepas tu kan ada basikal. Dia tulis sembang lah. Wah, member tak biasa. Oh. Ha. Ramai-ramai. Saya buat basikal dengan tu. Oh, ada basikal
dah harga RM50,000 RM60,000 kan. Yang direct tak ni, tak daripada timuran bintang pencarian bintang kecil. Kalau rasa-rasa tu ada bakat macam saya bintang salah satu yang mana makan 10 km. Sedikit cedera hati katanya saya takut dengan majlis Bandar Raya Putrajaya.